anda gemar merakam video melalui handphone ke mama. Anda gemar merakam kat. Anda gemar merakam video Anda gemar merakam video melalui handphone. Anda nak tahu cara yang lebih menarik? Nantikan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Latif Hashim daripada band Mesin Art. Okey, hari ini saya nak terangkan beberapa tips yang kita boleh lakukan dan kita boleh buat untuk mendapatkan videografi yang lebih menarik hanya melalui handphone saja. Okey, yang pertamanya kita hanya memerlukan kita punya handphone. So yang mana smartphone sekarang ni telah mempunyai video resolution yang tinggi. So antara handphone yang saya gunakan adalah Oppo F17. Yang mana kalau kita tengok kat sini, dia punya video mode dia, kalau anda nampak sini dia tulis 4K, which mean dia punya video visualization dia sangat tinggi dan boleh merakamkan untuk high definition video. Okey, selain itu juga perkara yang kedua yang saya ingin terangkan kat sini adalah, okey, jika anda merakam video, jangan sesekali ataupun jangan anda merakam secara portrait sebegini. Okey, ini akan membuatkan hasil video anda nampak kecil. Okey, apa yang anda perlu lakukan, anda perlu merakam video secara melintang ataupun horizontal. Ataupun landscape. Okey, selain itu juga apa yang anda boleh lakukan untuk mendapatkan video yang lebih menarik, anda boleh menggunakan gadget tambahan. Gadget tambahan seperti video stabilizer. Okey, terdapat banyak video stabilization yang ada sekarang ni. Ada yang mahal, ada yang murah. So ini ada kurang lebih bawah RM50 lah. Yang mana bestnya video stabilizer ni, dia boleh digunakan sebagai video stabilizer. Okey, let's say kalau anda menggunakan ini, apa yang perlu penting, anda tak boleh gunakan hanya sebelah tangan kerana dia boleh menggoyangkan keadaan kamera anda. So apa yang perlu lakukan, anda grip sebegini dan anda hold anda punya engsel tangan ini. So keadaan rakaman video anda akan lebih stabil. Selain itu juga, mini video stabilizer ni boleh digunakan sebagai tripod. Kita boleh buka satu kaki ni, kita buka satu kaki ni. So dia boleh stand dekat mana-mana tempat. Dan juga, okey, so skru yang ada di sini, kalau anda boleh lihat ni, kita boleh sambungkan ke monopod. Yang mana kalau anda tengok kepada monopod-monopod anda sendiri, anda ada nampak di bawah sekali tu ada satu lubang skru. So anda boleh letak, masukkan monopod anda sini, anda boleh skru ketat. Dan di atas sekali nanti anda boleh masukkan dengan handphone anda. Okey, selain itu juga apa yang menarik, mount untuk skru ni kita boleh masukkan untuk SD cam, GoPro ataupun kalau macam saya biasa gunakan handphone saja lebih mudah. So saya ni perlu ambil grip untuk kamera ni. So saya masukkan ke sini, laraskan dan siap. So saya hanya buka, masukkan handphone dan start rakam. Okey. Untuk lihat hasilnya, saya akan tunjukkan sebentar lagi. Okey, sebelum kita memulakan sebarang aktiviti rakaman video kita, apa yang paling penting, antara tips yang boleh saya kongsikan adalah anda perlu pastikan handphone anda di-charge sepenuhnya sebelum anda melakukan rakaman. Dan selain itu juga, yang keduanya, pastikan anda telah mengaktifkan airplane mode, yang mana untuk mengelakkan daripada sebarang gangguan seperti call, SMS, WhatsApp masuk dalam handphone anda ketika anda sedang membuat rakaman. Ataupun kalau anda bateri sedang low, anda boleh gunakan power bank. Okey, untuk tips selanjutnya, kita boleh tonton video ini. Okey, terlupa pula nak beritahu. Setelah kita siap ini, untuk mendapatkan video yang lebih menarik, anda perlulah menyambungkan di bawah ini
dengan stabilizer, yang mana bagi saya, saya telah DIY sendiri stabilizer, yang mana saya telah beli daripada sebuah kedai, yang mana ini dulu merupakan satu monopod untuk handphone berdiri. So saya telah ubah suai, menjadikan dia sebuah stabilizer yang saya letakkan pemberat di bawah ni, so untuk menstabilkan lagi lebih video. Dan caranya, saya akan pasangkan dia di bawah, di bawah stabilizer ini. Okey, dan saya siap untuk beraksi seperti ini. Percayalah, jika lebih berat pemberat di bawah stabilizer ini, maka video yang akan dihasilkan akan lebih menarik. Okey, let's go.